Assalamualaikum dan salam suatu kesayangan bersama saya Fatin Syahira Rosti. Tumpuan berita, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg telah melancarkan program Sarawak Sabbatical di pusat Oxford untuk pengajian Islam OCIS pada Isnin lepas. Program tersebut merupakan inisiatif Kerajaan Sarawak bagi menyediakan latihan kepada penjawat awam Sarawak mengenai Sabbatical dan untuk menggalakkan serta membolehkan mereka meningkatkan kemahiran profesional. Perumah Sarawak turut merasmikan Sarawak Wing di OCIS sebagai sebahagian daripada inisiatif endowment dan kerjasama antara OCIS dan Kerajaan Sarawak. OCIS terletak di bawah naungan bekas Putra Wales dan kini Raja England adalah pusat bebas University Oxford yang diiktiraf dan badan amal pendidikan berdaftar bertujuan untuk menggalakkan kajian ilmiah tentang Islam dan dunia Islam. Premier Sarawak dalam satu kenyataan media pada Rabu menzahirkan harapan bahawa pusat itu akan memperluaskan bidang penyelidikannya ke dalam kajian kemampanan, penyah karbonan dan ekonomi hijau untuk mengikuti perkembangan semasa dunia untuk mengurangkan perubahan iklim. Menurutnya Sarawak sudah bersedia untuk menjadi sebahagian daripada perintah global menentang perubahan iklim dengan pelbagai inisiatif sedia ada ke arah penyah karbonan, peralihan tenaga dan pembangunan tenaga boleh diperbaharui. Katanya beliau juga akan melancarkan teknologi baru bagi menghasilkan bahan api penerbangan mampan daripada alga pada Rabu. Mengiringi Prima Sarawak, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Ahmad Muhammad Abu Bakar Mazuki, Timbalan Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Timbalan Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Dr. Anwar Apai. Timbalan Menteri di Jabatan Primer Sarawak, Undang-Undang MA63 dan Hubungan Negeri Persekutuan, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali dan Ketua Setiausaha Politik kepada Primer Sarawak, Fazrudin Abdul Rahman. Berita seterusnya, Timbalan Primer Sarawak Datuk Ahmad Douglas Uga Embas optimis kerja-kerja pembinaan projek Jambatan Batang Paloh di Tanjung Manis dan Muara Lasa akan siap menjelang Disember 2024. Menurut beliau pihaknya memantau perkembangan pelaksanaan kedua-dua projek terutama projek jambatan batang paloh yang mengalami isu kelewatan untuk memastikan ianya disiap mengikut jadual baru. Jelasnya pihak Jabatan Kerja Raya JKR telah menetapkan tarikh baru penyiapan projek itu pada penghujung tahun depan. Projek ini bernilai harga uh, kos 298 million uh and we have been brief on the issues yang mengapa ianya uh, nampak ada a bit of hiccup and we have a very uh productive uh, discussion with the support of the local YB also on where forward to resolve the issue uh, We are very confident that this issue will be resolved as soon as possible. And now the JKR is working out the new completion date. Um I'm appealing to the contractor to complete it by December 2024. Mana kontraktor. Beliau berkata demikian kepada pemerintah semasa mengadakan lawatan ke tapak projek Jambatan Batang Paloh dan Jambatan Batang Lasa pada Selasa. Ada sama Timbalan Menteri di Jabatan Primus Sarawak, Hal Ehwal Korporat, Penerangan dan Ukas, Dato Abdullah Saidol, Timbalan Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak, Insena Aidil Lariwo dan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Darul Safi Ahmad. Mengenai Jabatan Muara Lasa pula, Dato Ahmad Douglas yang juga Menteri Infrastruktur dan Pembangunan Pelabuhan Sarawak amat berpuas hati kerana kerja-kerja pembinaannya berjalan mengikut jadual. Uh, now uh, we are visiting uh... Construction site of Moralasa Bridge. I am uh, very pleased with the progress. It is on schedule and I am confident that this will be completed at the end of 2024, December. This bridge is the second longest in Sarawak. Its length is 2.43 uh, kilometers and the cost is. Uh, 597, 581, 597 million. Um... Tambahnya kedua-dua jambatan itu adalah sebahagian daripada projek Lebuh Raya Pesisir dan Lebuh Raya Kedua yang menelan kos sebanyak 11 bilion ringgit dan dibiayai sepenuhnya oleh kerajaan negeri. Jelas beliau lagi ia adalah usaha kerajaan gabungan parti Sarawak GPS di bawah kepimpinan Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Bangopeng untuk cuba menaik taraf kemudahan infrastruktur di kawasan Buah Bandar. Sementara itu, Datuk Abdullah ketika ditemu bual pemberita berkata jadual baru penyiapan projek pembinaan jambatan Batang Paloh dianjak ke penghujung Disember 2024 atau pada suku pertama 2025 katanya ia berikutan beberapa isu yang tidak dapat dielakkan menyebabkan projek itu mengalami kelewatan kira-kira 100 hari. Ah uh, dan tadi ada beberapa isu kenapa uh, projek ini lambat lebih kurang dalam 100 hari. Am uh, yang tidak dapat dielakkan dan uh, yang yang mohamad uh, tim malam premier datuk amragas meminta supaya tindakan segera dilakukan dan juga antara yang menjadi isu di kos yang isu yang harus ditangani ialah tentang uh, pergerakan kapal melalui uh, muara las, uh, uh, muara batang paloh ini yang telah menyebabkan beberapa kemalangan yang menyebabkan sedikit uh, apa nilah uh, berlaku kerosakan di tapak uh, pembinaan dan juga kekurangan uh, uh, warga kerja yang perlu ditangani untuk menambahkan uh, pekerja asing di kawasan ini dan insyaAllah. allah Sumbungan itu Datuk Abdullah yang juga adun semua berharap masyarakat di Pulau Burit terus memberikan sokongan dan bersabar kerana projek ini akan memudahkan perjalanan mereka selepas ini sebaik ia siap kelak. Sementara itu Safi'i e ketika ditemu bual amat berpuas hati kerana pembinaan jambatan Batang Lasa dilaksanakan mengikut jadual dan dijangka siap pada penghujung 2024. bila kita melihat uh, pelaksanaan projek ini uh, setakat ini dia meng, uh, uh, ikut jadual dan dijangka akan siap pada penghujung tahun 2024. Jadi dengan perkembangan ini ia sudah pasti merupakan satu berita gembira untuk kita di sini dan insyaAllah segala masalah yang kita hadapi sekarang terutamanya perhubungan yang hanya bergantung dengan perkhidmatan feri insyaAllah tiap lama lagi akan menjadi satu kenangan kepada kita semua dan bagi pihak masyarakat di Daru khususnya di Dun N40 Daru mengucapkan banyak terima kasih kepada Yang Berhormat Premier dan juga barisan kabinet di bawah kepimpinan beliau, Kerajaan negeri khususnya kena telah pun uh, uh, meluluskan tuntukan uh, yang cukup besar seperti maklumkan tadi. Ini merupakan salah satu 11 jematan yang dibina sepanjang kita panggil sebagai Coastal Highway yang kita dapati di di negeri kita ini. Ujar beliau dengan siapnya jambatan itu gelak, Darul tidak lagi terpencil malah dalam lingkungan pembangunan yang pesat di seluruh Sarawak. Selanjutnya di Miri, warga pentadbir di sekolah memainkan peranan penting memastikan kecemerlangan pelajar khususnya dalam mata pelajaran bahasa Inggeris serta pendidikan sains, teknologi kejuruteraan dan matematik STEM. Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Roland Sagawiin berkata, peranan pentadbir di sekolah amat penting dalam menggerakkan kompetensi para guru agar kualiti pengajaran dapat ditingkatkan dan memberi impak kepada murid. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh Timbalan Menteri Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat, Datuk Francis Harden Hollis sempena majlis pelancaran Program School Leader Symposium 2023 bertempat di Hotel Merit Smiri pada Selasa. The teaching and learning in English language will likely increase the amount of resources students are able to assess and understand. Therefore, increase the interest in STEM and contribute to the high Erolment for stand in school and produce student that can excel in science and technology-based program at treasury level. Tambah beliau sebagai inisiatif Kementerian Pendidikan Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak MEITD ialah menyediakan komputer Raspberry Pi kepada semua 1,265 sekolah rendah di Sarawak. Projek itu julung kali dilaksanakan untuk memberi pendedahan awal bidang ICT kepada pelajar selain membantu merapatkan jurang digital antara sekolah luar bandar dan bandar. Komputer Raspberry Pi ini juga mempunyai fungsi internet dalam kotak yang tidak mempunyai sambungan internet di mana bahan pengajaran serta pembelajaran telah tersedia dimuatkan. Peranan golongan belia di Malaysia sangat penting dan signifikan dalam mempengaruhi setiap perancangan pembangunan negara menerusi aspirasi dan pandangan mereka. Menurut Adun Meradong, Datuk Di Kuang Hing, berdasarkan statistik pada tahun 2022, hampir 21.4% atau bersamaan dengan 7 juta daripada 32.7 juta rakyat Malaysia merupakan golongan belia berusia di antara 15 hingga 30 tahun dan 15 juta bagi belia yang berumur 15 hingga 40 tahun. Beliau yang juga pengurusi Saberkas Cawangan Meradong berkata, belia bukan sahaja harapan kepada negara malah merupakan aset rakan kongsi kepada pembangunan negara, lebih-lebih lagi dalam memacu semula negara yang terjejas akibat penularan pandemik COVID-19. Beliau berkata demikian semasa merasmikan Ambang Hari Belia Negara 2023, peringkat daerah Meradong di Bintangor pada Sabtu. Pada majlis sama, Datuk Ding menyumbangkan geran MRP sebanyak RM1,000 kepada setiap empat kelab dan persatuan belia di situ. Laporan berikutnya mengenai tabung Baitul Sarawak TBS telah mencatatkan kutipan zakat fitrah berjumlah 4.05 juta ringgit sepanjang bulan Ramadan tahun ini. Pengurus Besar TBS Datu Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili berkata, pembayaran zakat fitrah menyaksikan tren yang statik dari tahun sebelumnya. Zakat fitrah pada tahun ini uh kalau kita lihat uh, trendnya dia tidak begitu tinggi meningkat sebab kadarnya masih RM7. Hmm. Ha masih RM7 kecuali ada penambahan dari segi bilangan hmm. ha, yang layak untuk mata kapital. Beliau berkata demikian semasa majlis rumah terbuka Tabung Baitul Sarawak di Kuching pada Selasa. Dalam bar itu beliau menambah bahawa kaedah pembayaran atas talian yang disediakan oleh pihak Baitulmal turut mendapat sambutan menggalakkan dalam majlis sama berlangsung majlis penyerahan zakat perniagaan dari syarikat insurans dan takaful etika kepada TBS berjumlah RM1.06 juta. ringgit. Sementara itu, kira-kira 5,000 pengunjung hadir memeriahkan majlis rumah terbuka Hari Pelanggan Tabung Baitul Masrawat TBS di Ibu Pejabatnya pada Selasa. Menurut Ketua Unit Perhubungan Awam Media TBS, Surmiadi Rosli, pelbagai juadah hari raya dihidangkan di 17 gerai makanan yang disediakan kepada para pengunjung. Assalamualaikum. Untuk hari pelanggan, uh, Sawak, kita menyediakan 17 stol atau 17 gerai makanan yang ciri-ciri hari raya dan pelbagai lah. Terutama ada cendol, laksa serawak, mikolo. Kita ada kambing boleh. Jadi untuk hari itu kita bersedia untuk menyambut tamu, insya Allah kita dah jumpa dalam hampir 7,000 dan kita jangkakan dalam 5,000 yang akan hadir pada hari ini, insya Allah. Sementara itu penolong pengurus Mami Cendol, Abang Zulfikri Akbar berkata mereka telah menyediakan 3,000 cawan cendol buat tetamu yang hadir pada rumah terbuka TBS ini. Menyediakan 3,000 cup untuk hari itu. Okay, untuk sama-sama baik malah itu oh. Uh, jadi tetamu yang hadir untuk hari tu dalam 7000 orang kami rasa itu. Uh, kami sudah sediakanlah untuk orang yang datang ramai-ramai untuk hari tu lah. Pengunjung Fazira Bukas Charlie pula amat berpuas hati dengan beraneka makanan yang telah disediakan. Sekian edisi tengah hari bersama saya Fatin Syahirah Rosti. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube. Sebelum itu saksikan lawatan timbalan Premier Sarawak Datuk Ahmad Douglas Ugambas ke tapak projek Jambatan Batang Paloh dan Jambatan Patang Lasa pada Selasa. #menyebarfakta salam UKAS.